Di sini saya ingin merayu kepada semua yang berhormat, yang berhormat. Go and engage with the people. Go and meet the people. Go and listen to the people, what they need. Diizinkan saya boleh bersuara satu dua perkara. Ada dua tempat yang memerlukan air secepat mungkin. Kalau tak ingat ingatan saya, kampung Telagas, Telagas. Ya ke? Ya. Ha? Kampung Telagas antaranya atas highway tadi. Sebab masa saya sampai situ dah gelap sikit. Dah petang, dah senja sangat, dah tak berapa nampak dah tulisan kampung. Saya rasa Telagas tadi. Ha, itu kena tengok wakil rakyat di mana kawasan tu. Kena check dengan. Ada beberapa lagi, ada saya dapat surat-surat. Bukan komplain, cuma nak memohon jasa baik yang Tuan Agong. Itu saja. Tuan-tuan dan puan-puan, percayalah, saya akan baca segala kertas ataupun surat petisyen yang dihantar kepada saya. Kita akan kaji dan kita akan ketengahkan kepada Kerajaan Persekutuan secepat mungkin. Itu akan saya usahakan, insya-Allah.